Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli tidak menjangkakan mana-mana gabungan akan mendapat mandat yang jelas untuk membentuk kerajaan selepas pilihan raya umum ke-15. Bagaimanapun, beliau menjangkakan Pakatan Harapan dan Gabungan Parti Sarawak masing-masing memenangi sebahagian besar kerusi di Semenanjung dan Sarawak. Pengarah pilihan raya PKR itu berkata, beliau pasti GPS sedar akan perkara ini, lebih-lebih lagi apabila beliau kerap membuat kenyataan mengenainya. Beliau juga mengesahkan bahawa terdapat komunikasi tidak rasmi dengan Gabungan Sarawak. Sebelum ini, Rafizi berkata PH hanya boleh bekerjasama dengan GPS dan Gabungan Rakyat Sabah untuk membentuk kerajaan persekutuan akan datang jika timbul keperluan. Pihaknya menolak sama sekali kerjasama dengan BN, Perikatan Nasional maupun Gerakan Tanah Air.